Sehingga kini dianggarkan 12 juta akaun pencarum diuruskan oleh PWSP. Ianya bukan tugas yang mudah. Segala-galanya dilakukan demi kepentingan pengguna. Persoalannya, adakah anda tahu akan hak anda sebagai pencarum? Bersama saya, Syari Yusof. Dalam episod kali ini, KWSP, masa depan anda. Keluhan warga pengguna terhadap kumpulan wang simpanan pekerja KWSP seringkali kedengaran. Pencarum beranggapan mereka mempunyai hak untuk mengeluarkan wang KWSP apabila diperlukan atas alasan simpanan tersebut adalah duit mereka. Itu memang benar, tetapi menurut Syamsuddin Bardan, pengarah eksekutif Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF, ada sebab mengapa pengeluaran wang KWSP perlu dikawal. Bilangan besar daripada mereka yang besar daripada ketika ini, besar dengan mempunyai jumlah dalam KWSP kurang daripada 60,000. Kita besar daripada umur 25 tahun. Dan jangka hayat kita adalah kira-kira sehingga 23 tahun lebih kurang. Ya. Dan kita lihat itu lebih pada 21 tahun kita akan terus hidup selepas daripada kita bersara. Jadi kalau kita cuma mengharapkan duit yang kita simpan dalam KWSP dan jumlahnya adalah kurang daripada 60,000, memang agak sukar untuk pekerja berkenaan untuk terus hidup dengan selesa. Bagaimanapun, beberapa jenis permohonan terhadap akaun 2 dibenarkan bagi pengeluaran berbentuk perumahan, pendidikan, laburan dan kesihatan. Pengeluaran kesihatan paling bermasalah kerana ramai pengguna yang keliru dengan syarat yang ditetapkan. Berikut adalah 13 jenis penyakit kritikal yang diluluskan oleh lembaga KWSP bagi kategori pengeluaran kesihatan. Syamsuddin menambah kesedaran di kalangan pengguna terhadap kepentingan simpanan wang KWSP masih lagi rendah. Kita telah menggalakkan dari Persekutuan Majikan MEF di sini, menggalakkan ahli-ahli kita untuk memberitahu kepada pekerja mereka bahawa mereka diberi pilihan untuk sama ada terus mencarum kepada 11% ataupun mengurangkan caruman mereka kepada kadar 8%. Tetapi macam saya kata, malangnya, walaupun kita telah memberitahu tentang pilihan yang mereka ada, tidak ramai pekerja yang mahu untuk mengisi borang berkenaan. Realitinya, pelaburan di KWSP tidak boleh disamakan seperti sistem perbankan yang sedia ada kerana wang hasil potongan bulanan ini adalah untuk hari tua anda. KWSP sentiasa cuba untuk menambah baik skim-skim yang ada dalam KWSP supaya kita dapat pada akhirnya memastikan bahawa pekerja-pekerja, terutamanya pekerja swasta yang mencarum kepada KWSP itu akan dapat jumlah yang akan membantu mereka untuk terus menikmati hidup yang selesa. Tetapi untuk mereka-mereka yang bekerja sendiri, freelance sebagai contoh, KWSP dan kerajaan prihatin terhadap nasib mereka-mereka dengan seperti ini dan telah memperkenalkan skim persaraan Satu Malaysia dalam KWSP.